Kem Angkasa Kebangsaan 2024 akan diadakan buat julung kali bagi menarik minat pelajar terhadap pembelajaran sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Chang Lee Kang berkata, program bagi setiap siri yang diadakan melibatkan 5 negeri iaitu Perak, Pulau Pinang, Wilayah Persekutuan Sabah dan Sarawak. Each we are targeting 800 to 1,000 participants. So altogether, our will be about 5,000. That will be our target, and we hope we will expand to more locations so that all states or every corner in the nation will be covered by this very inspiring initiative. Program melibatkan pelajar sekolah rendah, menengah, universiti serta orang awam akan diadakan pada awal Oktober hingga awal Disember. Ia juga bagi mendedahkan pelajar dan masyarakat kepada misi eksplorasi angkasa Malaysia 2030, MSE 2030 serta sains dan teknologi angkasa.